Muhammad Afandi bin Muhammad. Terima kasih. Dan nombor tujuh tarik diri. Nombor lapan sekarang yang berhormat senator Tuan Haji Idris bin Ahmad. Silakan Anda. Terima kasih kepada Datuk Si Speaker Timbalan yang dipertua. Saya nak membincangkan berkenaan dengan butiran B21 iaitu Kementerian Pertanian. Jadi satu perkara yang bermain di minda saya kerana Malaysia ni kita lihat udaranya, iklimnya, tanahnya, suhunya cukup baik. Tetapi timbul masalah kepada kita ialah kita terpaksa bergantung dengan untuk kita mengimport makanan kita. Dari setahun ke setahun meningkat. Pada tahun 2013. Nilai import kita sebanyak 43 bilion. Dan tahun 2018. Meningkat kepada 54 bilion. Saya nak minta penjelasan daripada menteri. Boleh atau tidak jelaskan item-item berkenaan dengan kadar import setiap item pertanian ini, berasnya berapa, sayurnya berapa, dagingnya berapa dan beberapa item-item yang penting untuk saya dan juga rakyat Malaysia tahu. Kenapa perkara-perkara yang kita import ini daripada tempat lain sedangkan Malaysia kita tahu memiliki macam saya sebut tadi udaranya iklimnya yang cukup baik dekat mana silap yang terjadi demikian walaupun kita ni nak menuju kepada negara industri ataupun jangan kita lupa untuk perkara-perkara core business kita yang sepatutnya kita kena jaga dan kita pertahankan iaitu berkenaan dengan soal sektor pertanian. Kalau kita tengok di Turki misalnya katakan. Mereka tidak bergantung kepada makanan hasil daripada import untuk ke negara mereka. Apa terjadi pun mereka cukup untuk mereka survive dengan izin kalau apa pun terjadi kerana dalam keadaan mereka juga menuju kepada sebuah negara industri namun mereka tidak pernah alpa dalam konteks untuk memperbanyakkan dalam sektor perindustrian ini. Datuk Seri yang dipertua. Barang yang kita import ni kita nak tahu juga adakah dekat mana silapnya masalah tanah ke masalah rakyat tak minat ke ataupun masalah pemasaran ada juga ni pun kita kena fikir juga kadang-kadang rakyat ni give up dia dah buat benda tanah macam-macam tiba-tiba hasilnya tak boleh dipasarkan itu pun juga kena buat kajian kenapa jadi gitu tapi kita nak tahulah pihak kementerian sudah tentu lebih tahu daripada kita kerana mereka memiliki pegawai-pegawai yang hebat-hebat semua daripada mereka yang top-top yang duduk di situ daripada Cambridge University yang duduk daripada situ daripada BTU, British Top University dan mereka yang hebatlah kita katakan yang terdiri daripada pakar-pakar yang hebat. Ha? Tapi masalahnya kenapa daripada setahun ke setahun nilai makanan kita ini diimport. Ha? Itu kita tak bincang lagi soal sedut. Macam mana soal Makanan ini ialah merupakan yang jadikan sebagai food security. Ya, macam saya sebut dulu, kalau terjadi alapah berpanjangan COVID ni kerana fenomena dunia, ya, sudah tentu apabila berlaku terhadap negara mereka, mereka tidak akan ekspor makanan kepada kita. Mereka akan utamakan kepada rakyat. Waktu itu apa yang kita nak nak makan. Ya, Datuk Seri uh, Timbalan Speaker. Uh, berkenaan makanan asas contohnya, beras kita masih bergantung. 70% kita hanyalah dapat hasil kita, 30% lagi ialah diimport. Dan kita juga nak bangkitkan soal berkenaan dengan isu benih padi, monopoli, berkenaan dengan soal baja, pemasaran. Jadi hal ini juga saya mencadangkan juga supaya pihak kerajaan kena buat satu undang-undang lah. Supaya soal berkenaan dengan tanah-tanah pertanian hari ini, jangan lagi untuk di-convert untuk buat pembangunan. Ha, kalau untuk survival, masa depan makanan, ruji makanan asasi kita ni perlu dilakukan. Yang keduanya berkenaan dengan tanah tebiah. Ha, kita mengharapkan supaya so, toal tanah tebiah ini dimajukan juga. Ha, kerana kita yakin kita ada pakar-pakar ekonomi yang boleh untuk membangunkan tanah tebia supaya melahirkan petani-petani moden pada hari ini yang terdiri daripada siswa siswadah dengan sesuaikan dengan kaedah yang berteraskan industri 4.0 yang perlu kita lakukan. Dan apa saya nak sentuh juga berkenaan dengan durian kampung. Hari ini orang cakap musang king. Ha? Musang king yang agak masyur apabila isu hektar tanah di Rauk eh, yang di apa troka seharam. Eh. saya nak cuma nak cakap tentang hal durian kampung kerana kampung saya dan juga saya juga memiliki eh, ladang durian kampung saya tidak lagi tanam tu apa durian musangking ataupun eh, kunyit eh. persoalannya ialah durian kampung ni memang kita tengok dia tak tahan lama dia tak tahan lama ni kunyit ni kampung ni tapi banyakkan itulah yang ditanam oleh pekebun-pekebun kecil saya hendak supaya pihak kementerian ni dia kena lakukan sesuatu tentang adanya value added nilai tambah terhadap buah ni. Jangan harapkan buah kampung tu dijual dalam bentuk biji saja. Sebaliknya kita minta supaya adanya kilang pemprosesan. Saya amat sedih yang berlaku di tempat saya. Di sana ada tumbuhan peladang dan sebagainya. Sedangkan yang membangunkan satu kilang memproses apa isi durian ini terdiri daripada kilang swasta, orang swasta yang datang buat dekat kampung saya di kampung senduk. Yang buat di situ untuk memproses dan di sana dapat memberi peluang pekerjaan kepada orang kampung serta dia dapat beli buah durian itu secara berpanjangan dan proses di frozen dan dijual dengan harga yang agak menarik. Malangnya agensi-agensi kita pula tidak bertindak seagresif sedemikian rupa. Ini perkara yang perlu kita nak harapkan supaya pihak kementerian dapat membela terhadap isu ini. Dan begitu juga dalam soal berkenaan dengan hal yang berkaitan dengan tadi, kita nak supaya soal kita juga terpaksa import sayuran dan sebagainya. Maka kita nak hapuskan terutamanya katel-katel yang dipegang oleh monopoli toke-toke besar yang menyebabkan kita tengok hasil pertanian daripada pekebun-pekebun kita ni tak ke mana. Kadang-kadang hasil mereka keluar tetapi perkara itu dijerat oleh golongan-golongan kolomrat ataupun mereka yang megang monopoli ini sehinggakan gagal untuk menjadikan hasil mereka itu tak jadi mahal eh? dan tak terbaik untuk mereka. Menyebabkan apa yang penting mereka tu dah gibak. Mereka tak nak lagi buat pertanian kerana hasil mereka tu tidak di apa di dapat untuk dipasarkan dengan baik. Begitu juga masalah ayam. Ayam ni kita tengok kena buat kajian sebab apa kita lihat semua industri-industri, player-player dengan izin hak yang duduk buat ayam ni cara pesendiriannya kita tengok mungkin dia buat sekali atau dua kali. Lepas tu reban ayam tutup. Ha, ni kena buat kajian daripada benihnya, daripada makanannya, daripada pemasarannya, kenapa jadi gitu. Dan benda ini kita harapkan pihak agensi yang ada perlu bertindak tangkas. Bagi kita nak pastikan supaya mereka menjadi lintah darat ini yang menjerat ataupun menjerut mereka yang menternak ayam secara persendian ini yang telah monopoli akhirnya menyebabkan apa yang kita tengok berlakunya satu penindasan terhadap mereka yang melakukan belak ayam ini tadi. Kemudian saya nak sentuh berkenaan dengan Kementerian Kesihatan, berkenaan dengan B42. Saya tadi, menteri Timbalan Menteri sudah menjawab, di Malaysia kita lihat rasio dia ialah satu doktor 482, di UK... 272. Di Australia 223. Satu doktor 223 rakyat dia. Jadi hari ini persoalan dia ialah kenapa hari ini doktor anak-anak kita yang mengaji hari ini doktor jawatan mereka di berstatus kontrak. Bukan saya doktor. Farmasi, pergigian. Saya pelik. Kalau kata kita tak ada duit, dia soal tiga, tiga kementerian tak boleh kompromi sebenarnya. Soal berkenaan dengan ini tak boleh kompromi langsung soal bajet. Pertahanan, pendidikan, kesihatan. Ini tak boleh kompromi. Ya, Muhammad. Ya. Satu minit lagi. Minit lagi. Sikit-sikit. Oh. Yeah. Sikit, sikit. Uh, jadi sebab tu kita harapkan supaya soal berkenaan dengan hal kebajikan doktor ini perlu dibawa. Saya pernah bawa di parlimen tu, Cadang di parlimen. Sebab doktor ni bukan grade dia U41. Sebaliknya sepatut doktor tu starting dia U48. Kerana dia mengaji 6 tahun. Kita tahu. Dia mengaji susah. Tak berdunia dengan orang. 6 tahun tu ibarat 12 tahun. Tak berdunia dengan orang. Tiba-tiba gaji dia rendah. Patut pakar bagi jusa. Itu sepatutnya diberikan rate supaya mereka itu dapat meneruskan khidmat mereka yang baik kepada pada kerajaan. Dan saya juga nak tanya berkenaan dengan kes ada cadangan untuk menutup klinik komuniti. Kemunting. Klinik Desa Pondok Tanjung, Klinik Desa Kuala Terung, Klinik Desa Padang Gajah di tempat Larut Matang. Saya nak tanya kenapa ada cadangan seperti begitu. Patutnya orang banyak kan tiba-tiba kita nak tutup pasal apa. Ha? Kemudian B28 berkenaan dengan Kementerian Pengangkutan. Jadi saya harapkan supaya pihak GPJ dan ataupun polis mengawasi berkenaan dengan kemasukan trailer. Lori-lori besar nak cari jalan pintas. Daripada Pekan Jelutong mereka nak pergi ke Terung. Mereka lalui kampung saya Sungai Petai, Cangkat Ibul, kemudian keluar di dekat dengan Kepala Bukit. Ini berbahaya kepada apa kesihatan dan juga keselamatan. Akhirnya KPKT B43 saya nak tanya status pembinaan balai bomba di Pekan Terung yang katanya telah pun diluluskan tapi sejauh mana progres eh, untuk apa projek tersebut. Terima kasih kepada Datuk Seri eh, yang di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Senator Tuan Haji Idris bin Ahmad